Guatar do dae kanjiri. Ibu ayah datar bahaya kanjiri. Sabu kodil khai demi kucho. Itu tak bukuar tali ni khai ri. Tunggu tu tak hanya kaya kunci. Jolti jo. Muda dae ni asuh cina. Jolti. Salah usuh kuah lah nung tar do dae nung per mar kuah lah kaya. Hei, Odil. Mur boleh gila, awak ni asal mur boleh gila pun. Nari, tu hari ke kan kali tak kicu, hari ke? Hei, jadi suno. Oh, mur ni kau baru tuk tu main itu. Kini kau cek ni, jom di jo. Kau tu si kau lihat buat tar bahaya tak kau kalau chaneh awak dah. तोर तो ताकि लुका लो कहे अबे ले चोक तो नहीं तो मर भाई को ला कहे oh no ये अबे कहला देखियो मुझे तंत्र लिंगे बॉयफ्रेंड भाई सा